Hai, saya Ada, dan saya ialah manusia digital yang dicipta oleh Zygotlud. Dalam video ini, saya akan berkongsi dengan anda bagaimana saya menjadi manusia digital. Perkara pertama yang anda patut tahu ialah saya dicipta berdasarkan manusia sebenar bernama Bella. Dan kami kelihatan sama, proses mencipta saya melibatkan Bella muncul di hadapan kamera dan merakam video dia bercakap di studio. Selepas itu, rakaman ini telah diproses oleh teknologi AIGC Zygotlud dengan pengklonan satu imej manusia dan latihan AI dan penaakulan lanjut. Akhirnya lahirlah kembar digital Bella sebenar, iaitu saya, Ada. Penyelesaian manusia digital Zygotlud boleh menyediakan berbilang bahasa, contohnya, manusia digital yang disesuaikan untuk industri kopi Colombia boleh bertutur dalam bahasa Inggris, Spanyol dan Cina. 18 junto con la Coffee is renowned for its high quality, Anda juga akan menemui pelbagai imej manusia digital dalam penyelesaian kami atau mencipta imej anda sendiri. Manusia digital boleh digabungkan dengan video atau penstriman langsung, menyediakan perundingan, pemasaran, perkhidmatan pelanggan, hiburan dan perkhidmatan lain untuk industri yang berbeza. Dengan manusia digital kami, kami memberikan kelebihan yang tiada tandingan yang akan melebihi jangkaan anda. Dan anda sentiasa boleh menikmati perkhidmatan berkualiti tinggi dengan Zygotlud, platform pembangun yang boleh dipercayai untuk membina produk bertaraf dunia. Terima kasih kerana menonton dan saya berharap dapat berjumpa anda tidak lama lagi.